touch. Tuh. Kanan. Kiri. Kanan. Pelan, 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 cepat. Pilih kanan. Tutup. Buka pelan-pelan. Clear. Tahan. Liar. Sedek tengah. Naik. Turun. Naik. Liar. Sedek tengah. Naik. Limo ikan tau tuh Cynthia. Turun. Tahan. Liar. Sedek tengah. Naik. Turun. Tahan. Liar. Sedek tengah pojok. Tutup. Jeret jam. Jeret jam. Kat kiri. Tutup. Nesah. Pilas kiri. Agam kiri. Agam kiri. Naik. Turun. Liar. Sedek tengah. Ya,